Okay, we are almost live. It's uh, yes, we are live. Yeah, I that. live. Good. I think so happy to see it's already 803 today. We have got Nizam, and actually, the name is Niza Nizam. Actually, it's NND, is a team, and they have been in propnex for uh, definitely been um, I must say, adding great value to a lot of the Malay Muslim community by and large, and as well as many other people. Good. I think, uh, Nizam, I will just see when. Uh, people start to come in and so on, and we yes. see how just let me know. More than happy to uh, share today a little bit of some of the market as far as the macro perspective of public housing. Yes, uh, okay. Uh, I will speak in Malay, I since the webinar is in Malay. Yeah, sure. Okay, uh, salam, Sastra, designer, Saya Amat teruja. kerana dapat berpeluang membuat mengendalikan webinar hartanah bersama CEO Propnex Encik Ismail Gapo yang amat-amat saya hormati. ia salah satu privilege lah kalau saya boleh katakan untuk bersama dia membincang tentang pasaran hartanah secara amnya. Che Ismail dia kurang pasti dalam bahasa Melayu, jadi dia akan mengendalikan webinar atau segmen dia dalam bahasa Inggeris. Insya-Allah nanti saya akan terjemah kalau kalau perlu dan selepas segmen Che Ismail saya akan mempunyai saya akan mengendalikan segmen saya bolehlah. Jadi kita dapat bersama menjadi masyarakat yang lebih peka tentang pelaburan hartanya secara amnya. Uh, jika anda ada apa-apa soalan uh, Ataupun uh, you know, uh, concern uh, Sila uh, type di komen Jadi uh, insyaAllah kami dapat uh, uh, Memberi penjelasan Jika jika tidak uh, Kita akan uh, kembali kepada anda Dengan penjelasan yang lebih teliti lah. uh, Tapi saya ingin tekankan uh, Webinar malam ini uh, Bukan untuk anda menjual beli hartanah Secara mendadak ia hanya ia ia adalah sesuatu yang kita ingin memberi memperkasakan masyarakat Melayu terutamanya tentang hartanah pemilikan hartanah serta pelaburan hartanah itu amat penting jadi kita santai-santai jangan terlalu serius ini adalah satu wadah yang kita ingin mengembangkan untuk masyarakat kita supaya kita dapat informasi yang begitu tepat dan jelas So yes, uh, mungkin saya nak beri peluang pada Encik Ismail lah untuk uh, memberi uh, sikit kata perangsang ke apa kan. Mr. Ismail, over to you. Yes, fine. Thank you so much. Um, I know it's uh, uh, after Maghrib and people coming back from work. Um, it is not um, easy to juggle so many things, but I want to just make it very short, maybe about 20 minutes. I just go a bit slower. Uh, Uh, but just I just want to say a couple of points. I'll leave, leave it to Nizam. I think, um, in all fairness, I'm really sorry to these few listeners who are here today that I'm not able to communicate so effectively in Malay. My Malay will be Pasa Malay, even though I'm married to my wife, who's uh, truly a Malay uh, for the last 25 over years. Yep. Okay, good. I think one of the key things here is this. We always put a disclaimer just to say whatever we say, please speak to a professional agent as well based on your requirement and please speak to Niza and Nizam as a team I absolutely will vouch that they have the knowledge in terms of asset progression upgrading from HDB to an, a private property or for that matter even in terms of buying two properties or even you want to plan your retirement plan so I have really really vouched, not because they asked me to speak if you know why do I agree to speak here is this because nizam and niza do make a lot of effort from a professional reason this is not about uh, buying selling property but it is more about getting the right knowledge so if I just want to talk about a little bit of an HDB market, and I think this just came out the results, actually the property prices of HDB have moved up a fair bit, especially for the third quarter flash estimate that came out, the property prices have went up by 1.4%. And that's really the one of the largest, highest growth, because you can look at it for the last seven years from 2013, the red color means negative. And yeah the price drop minus 0.6 minus 6% cuma minus মানে ni harga dia turun only just going down only yeah so but now if you see only the last how many six quarters the price is getting a bit more stronger so actually if you speak to Nizam or any of our sales people you will understand now if you want to buy not easy a lot of people ramai orang nak beli yang HDB resale pasal apa harganya is reasonable and also at the same time it is value for money. And that's why if you look at it, the price here is actually going up. But on the other hand, if you compare macam let's say 13 years ago, year 2007 or 2008, the harga HDB actually went up by one year uh, 17%. Uh, 14%. That one is kera double digit growth lah. but sekarang the prices is a bit more muted but right now we are seeing signs of HDB market is becoming stronger in terms of the property prices. And then why property price go up? Why is it so? Kalau sekarang if you want to go and buy HDB it's not like last time. Why is it so? Like last time the prices were coming down down down. Why is it now more people are buying? This is this chart actually show the number of HDB transactions. If you look at it, like in 2018, there was 23,000 HDB transactions. Last year was 23,740. In fact, if you look at it, look at it from year 2014, from 17,000, 000, 19,000, 20,000, 22,000, 23,000, and numbers has been always been going up. and this is first three month first quarter january february march 5893 second quarter is because of circuit breaker then you know uh, people cannot buy house the number drop but you look at july and august one month only 2462 so so far eight months 14000 will we reach this number 23000 possible If I count 2004, 2004 for the next four months, it will even exceed the number. So the demand is strong for HDB. One of the main reason, government last year announced enhanced housing grant, which means $160,000 of grant. Number two reason, People don't want to wait for BTO. BTOs now can take four and a half to five years for completion. So people don't want to wait for BTO. People come and buy HDB and they use the grant 160,000. Okay. So in a nutshell, if you look at it, private property market has been doing very well also. So here you look at it, the new home sales surge almost. Eleven-month high. So August at the highest number of sales. Also, one thousand two hundred and fifty-six people are buying. But I want to just spend a little bit more time here before I wrap up. A little bit of our Malay population, and here when I look at it, this one is twenty years from year two thousand, some up to second quarter this year. The property prices will go up, sometimes come down, and then go up. Then there's again come down, like. This one was last time during the SARS, same like now the COVID SARS, everybody knows SARS. So the prices started to come down a bit. This one is global financial crisis, the layman crisis. That's why the prices dropped very sharp but recover very fast. Within four years, it went up by 40%. This area was year 2013. The government introduced the TDSR, total debt servicing ratio, and the prices again went down by 11%. This is the 11%. Then it starts to move. Now, why am I sharing this slide? It's only for one simple reason. Every time people ask me this question, is the price going down? Now that we have got this pandemic, will the price come down 10% lower so that I will buy? But we know it will not happen. Prices are not expected to come down in the next one year or so because the demand is strong. Also, because the government have introduced all the cooling measures because the market is stable. That's why we have seen in the last seven years, last quarter was the highest price increase for HDB by 1.4%. So, I'm just trying to say the current pandemic is different from the previous because of the government cooling measures and as well as additional housing grant. And the demands are strong. This is just for you to understand. Okay. This one again shows the demand for private property. Again, the private property demand has been strong. Like, look at 2014, 15, 1,6, 7,000, ,007. I'm talking about it's a new, brand new house. But right now, last year was 9,000, first eight months is 6000. And this year we are likely to go to experience another about 9,000 units or so. This is just one thing that I'm trying to show. Like last weekend, two weeks ago. 28 September, when Hong Leong sold the Pentrose project, 60% sold, almost 341 units in one day, people come and buy. Then why are people buying? The only reason people are buying is simply because the developer today are giving it very very good price. Developer do not want to price it too high because they know the economy is a bit challenging and the bank interest rates are very low. So all these people are taking advantage of this situation. So this is something is up to you. You can speak to Nizam or. or Niza to understand more about it. Let me just quickly move on to one other uh, thing. Sorry, because I just want to go here is to show you uh, an example. Okay, um, okay. What I want to show here is this. Uh, of, let's look at the Malay population. The number of Malay Singapore residents as of last year, as by this SingStats. Uh, uh, the population from 520,000 has increased to 540,000 of the Malay Singapore residents. And actually, this is quite a sizable because we are talking about our population, about 5 million and the Malays about 10%. Yep, but then you are look at it, if you minus foreigners and so on, there's only 4 million. I'm talking about Singaporean at 3.5, the PR are about 500,000 for me. But this is the Singapore's Malay population and then this is very very interesting for you all to just understand this this one is again to just let you know I'm, I'm, I'm just trying to show from the statistics the chinese the malays and the indians where do they stay okay so how do you interpret this, this particular chart i know it's look a bit busy too many numbers but if you look at it hdb hdb total singapore population 80 percent. This is as of 2015 They only do the consensus, the census every five years update. So 20020 haven't come out yet. As of 2015, 80 percent of everybody live in HDB, but Chinese population 78.5 live in HDB, Indian 80 percent live in HDB, Malay population 97.4, majority of the Malays. Stay in HDB, and then when you look at one to two bedroom, the rental or the smaller units, again the whole of Singapore, five point six percent live in one or two bedroom. The Chinese four point four, Indians five six point six. The Malays fourteen point six percent of the Malays stay in one and two bedroom. Then if you go into just private property, okay, condominiums and apartments, uh, the Chinese fourteen point eight percent live in condominiums indians also 14.7% the malay population only 1.8% of the malay population live in a private condominiums apartment then we look at landed property okay from landed property we know whole of singapore's 5.6% of singapore population live in landed the chinese 6.3% and the indians 4.4% and the malays less than 1% i am not here to talk about this from a racial perspective because i thought this seminar when nizam atli was trying to say that they wanted to reach out to the malay population i'm just trying to say there are opportunities in this market for uh, many of our pop, uh, people to understand uh, what is the difference between but you won't have to only buy within your means the one i can definitely say we shouldn't buy uh, without doing proper calculation and so on, just to give you one last glimpse before I hand over, uh, this will be my last slide or maybe my second last slide uh, before I just wanted to highlight. I've just done a simple example uh, area of a Budok, okay? Because Budok, you know, by and large there are a lot more Malay population, and Budok is one of the older estate. This just basically show for the last uh, thirty years from nineteen ninety to 2020, a HDB property, somebody bought it at 30 years ago, was 42,000 at Budok. I'm only focusing at Budok. Today, the price is 280,000. But if a person bought this HDB five years ago, 312,000, today, if they sell, they actually can lose money. This is based on the average price from HDB because H3 rooms become older. But then you look at even a forum. I will not go into every example. I just give you a forum. Okay, people who buy at five years ago now MOP the fulfill or seeming at fulfill four hundred thirty one sell at four three three. Actually, you don't make any profit. No doubt there is two thousand, but there is also CPF accrued interest, all other thing you need to pay. Even a person who bought it ten years ago three hundred and sixty six thousand. And then you sell at four hundred and thirty-three thousand. Looks like there is about sixty over thousand profit. But the sixty over thousand, you minus the interest to the bank, interest to the CPF accrued interest, and some other costs to the agent's commission, you be surprised. You will not make much money. Okay. So my message is only one simple thing: that public housing today have become more of an asset over the roof and people can live there happily and it is nothing wrong but the prices will not go so much higher like in the past when our parents bought it let's say 1995 let's say we say a four room in 1995 206000 now they sell 430000 is double the price okay but now the prices are very muted because demand because of supply because huge number of pto so and we also must be very careful when the, you see why the HDB three room price have come down, because three rooms are older, because HDB never built three rooms for some time before they restarted. So the older flat, the lease drop. The lease is no more balance sixty years. Some become fifty over years. Yep, yeah, Then the price will drop because the lease is not long. So in a nutshell, just before I hand over, I just want to highlight here is the fact that. um, uh, yes the property is something we must plan we cannot just let things happen by itself whether our property is an asset or a liability depends on do we do the right thing and actually this seminar is not trying to tell people to say you must sell your hdb and buy a private property Within the HDB, is it an older flat to a newer flat? Is it in a better location? Should one buy a BTO or should one buy a resale or should they even take advantage of the current situation or should you upgrade? This needs a lot of planning and this is not straightforward. And I would not encourage anyone to jump into buying or upgrading without doing a proper planning. And that's where we need a professional salesperson. And that's why people like Nizam or Niza are many people in Propnex who are really very well trained. You can always give a call or ring to Nizam and they will sit down and explain. This last thing I want to say, this Saturday, Sunday, there's a huge amount of uh, training and seminars Mediacorp, Propnex and 99.co is conducting. You can always ask Niza for the link and so on. They'll be more than happy to share with you to register if you want to understand more about real estate so with that what i'm going to do here is this nizam is all yours i can go back home i'm still in the office if you I look know, at I know. the background i'm just yeah. outside the office you can see from my screen <laughs> <laughs> you are standing outside the door I've <laughs> <stand laughs> okay, so i'm wishing every one of you all a very good uh, evening and also to have some good knowledge and hopefully this is meaningful to many of you all. please speak to and sit down and understand better with that good night and uh, assalamualaikum thank you so much mr ismail thank you for your time uh, i will uh, let you have your leave thank you so much thank you Okay. Uh, sekarang kita alih bahasa sedikitlah huh? sebenarnya uh, webinar yang saya uh, webinar hartanah ini uh, saya saya rancang dalam bahasa melayu supaya Ia lebih ada sedikit uh, personalisation uh, kalau saya boleh katakan. Baiklah, uh, saya akan mulakan uh, perkongsian saya. Uh, sebentar. Okey. Yes. Okay. Uh, apa yang akan kami ataupun apa yang telah kami bincangkan dan apa yang akan kami bincangkan ialah tiga faktor utama yang pastikan sama ada anda harus upgrade dari flat HDB anda sekarang. Ini amatlah uh, sesuatu yang uh, bukan untuk uh, menyuruh anda menjual ataupun membeli tetapi sebagai uh, satu uh, wadah untuk memberi kita uh, informasi yang tepat. Uh, baiklah jika anda uh, terlihat di dada akhbar ataupun telah terbaca di kebanyakan dalaman internet, uh, ni saya tukil daripada Berita Media Corp di mana harga jualan flat jualan semula flat HDB naik okay, naik 1.4%. Apa maksudnya 1.4%? Ah uh, nanti saya akan uh, kupas secara mendalam uh, apa yang telah Encik Ismail uh, uh, tunjukkan tadi ialah So, memangnya, ya harga HDB pada masa sekarang ada peningkatan. Tetapi uh, dengan peningkatan itu, adakah kedudukan status HDB anda itu berubah ataupun tidak? Ini akan kita kupas secara mendalam, insyaallah. Okay. Now, uh, uh, ini uh, artikel daripada Straits Times yang menunjukkan trend pasaran hartanah HDB. Uh, flash estimate. Jika anda dapat lihat di uh, HDB Index ni. Anda dapat tahu yang 1.4% telah meningkat dalam suku ketiga tahun 2020. Dan jangkanya ialah dalam suku keempat kemungkinan ia tiada perubahan. Ia kemungkinan besar juga ada peningkatan. Kita hanya dapat tahu pada akhir tahun ini. Tadi Encik Ismail ada pun menekankan tentang harga pasaran private juga meningkat despite COVID-19. Ini adalah satu yang tidak kita jangkakan. Kemungkinan besar ianya adalah pent up demand ataupun permintaan yang tersekat semasa circuit breaker. Yang Encik Ismail katakan tentang Penrose ni ialah di Sims, Sims Avenue. Pada hari pelancarannya 60% unit telah dibeli oleh para pembeli Kebanyakannya, terutamanya ialah warga negara Singapura. Jadi kita akan dapat uh, teliti dengan secara mendalam mengapa dan uh, apa yang membuat mereka mengambil tindakan uh, yang kebanyakan kita rasa uh, risikonya tinggi. Okay, ini saya ingin uh, memperjelaskan tentang trend pasaran HDB pada masa kini. Jika anda dapat lihat daripada carta ini uh, dari bulan jun hingga Ju hingga september uh, jumlah flat HDB yang terjual uh, melebihi 2,200 unit sebulan so ia amatlah memberangsangkan dan juga dari segi harga anda dapat melihat uh, maaf anda dapat melihat harga juga, juga menunjukkan trend peningkatan itu adalah uh, Uh, bukti di mana tadi kita dapat lihat 1.4% harga HDB meningkat dalam jangka masa suku ketiga. Right. Uh, di sini saya ingin uh, menunjukkan carta bagi uh, flat di Woodlands. Okay. Uh, Permintaannya juga uh, amat uh, memberangsangkan dan harganya juga ada nampak peningkatan yang begitu mendadak. Uh, tetapi uh, di sebalik peningkatan ini, apakah ianya bermakna untuk para pemilik HDB terutama di Orleans lah. jika kita ambil kira carta yang telah yang saya ada yang saya lampirkan ni Di Tampines juga volume ataupun jumlah transaksi begitu memberangsangkan dan harga juga ada menunjukkan peningkatan So dan di Jurong juga volume ataupun jumlah transaksi begitu sangat baik harga juga menunjukkan peningkatan. Jadi apakah yang uh, yang sebenarnya berlaku dalam jangka masa 3 4 bulan yang lalu setelah uh, kita masuk fasa kedua? Uh, adakah pasaran HDB uh, akan terus meningkat dalam jangka masa pendek? Uh, ini harus kita teliti dengan lebih jelas. Saya ingin tanya soalan ini lah kepada para yang apa, mereka yang sedang mendengar. Mengapakah dalam suasana pandemik masih terdapat mereka yang mengambil langkah untuk menjual beli hartanah? Bukankah risikonya amat tinggi? Ini adalah salah satu saya rasa soalan yang terngiang-ngiang di, di minda kita pada kebanyakan kita kerana mengapa dalam situasi yang begitu tertekan, risiko yang tinggi dari segi kesihatan, Pasar Hartanah terutama HDB dan private begitu memberangsangkan. Apakah yang kita tidak faham atau kita tidak tahu tentang pasaran hartanah di Singapura? Ini ingin saya kupaskan secara menelaahlah. Okay. Now, tapi topik yang kita harus kita ingin utarakan adalah tiga faktor utama. Faktor pertama kemampuan dan risiko. Ini tidak kami sering menekankan membeli melabur hartanah harus mempunyai tiga faktor utama ini. Terutama sekali kemampuan dan risiko. Apa risikonya jika anda uh, membeli atau menjual hartanah HDB atau private pada masa ini atau ataupun masa-masa yang akan datang. Dan cakap tentang masa, bilakah masa terbaik untuk anda menjual flat HDB anda? Mengapa saya uh, kata demikian? Kerana uh, dari segi statistik yang telah ditunjukkan oleh Encik Ismail, uh, kemungkinan besar uh, peningkatan harga HDB tidak dapat uh, tidak dapat uh, me uh, tidak dapat dari segi uh, interest CPF dan uh, uh, HDB tidak dapat menampung ke uh, keuntungan anda dari segi keuntungan dari segi uh, break even dari segi uh, apa yang pulangan anda uh, itu adalah amatlah satu yang kita harus peka tentang pemilikan hartanah HDB dan yang paling penting peluang upgrade yang sedia ada ini adalah satu salah satu cara kita ingin meninjau keadaan hartanah uh, pasaran hartanah pada masa ini dan apakah peluang jika anda ada kemampuan jika anda telah menjual flat HDB anda atau ada pelan perancangan untuk menjual HDB anda dan apakah peluang untuk anda dari segi upgrade yang akan menjana kekayaan uh, melalui pelaburan hartanah baik sebelum saya uh, okey uh, ini adalah satu uh, saya ingin tekankan siri webinar kita uh, ialah men, menjana menaja belak maaf salah menjana kekayaan melalui pelaburan hartanah. So definisi kekayaan saya telah mengambil daripada beberapa kamus eh. Kekayaan berarti berharta, berkemampuan berada. Kita bukan berbuat atau kita bukan bincang tentang kemewahan eh. Ini adalah salah satu salah tanggapan uh, yang saya banyak dapat terima PM, dapat terima message yang uh, kita sah kita apa, sebagai Uh, konsultan hartanah kita hanya ingin menjual tanpa mengambil kira uh, apa yang uh, dari segi kemampuan para, para penjual atau pembeli ya yeah. kemewahan bersenang-senang bersenang lenang lebih-lebihan ini definisi yang salah pada pendapat saya bila kita uh, berbincang tentang pelaburan hartanah jadi saya ingin uh, Uh, set the tone right, eh? kalau uh, lack of a better word set the tone right supaya kita tahu apa yang kita bincangkan bukan pasal kemewahan tetapi kekayaan bermakna, berharta, berkemampuan dan berada ini adalah satu uh, definisi kekayaan yang saya ingin tekankan dalam webinar hartanah kita pada malam ini uh, pernahkah anda terbayang ataupun terfikir secara individu atau secara uh, keluarga Adakah hartanah anda bakal menjana kekayaan buat jangka masa panjang? Ini adalah satu satu apa tu? pertanyaan yang mungkin bermain di minda anda. Jadi malam ini insya-Allah kita dapat mengupas secara terperinci apa yang anda harus lakukan dari segi langkah pertama. Kita nak Uh, apa ri, apa reminis uh, masa lampau di mana ibu bapa kita jika jika anda uh, umur seperti saya Dan 40 40-an ni ibu bapa mungkin dalam uh, usia 60-an 70-an mereka kemungkinan besar membeli flat pada mungkin uh, kita anggaran uh, pada tahun 1987 mereka membeli flat HDB mungkin 4 bilik 47000 okey Now Okay. Pada tahun 1995 harga taksiran flat mereka 400,000. Tetapi mereka tidak menjual ataupun upgrade ataupun downgrade pada masa tersebut tetapi bila mereka tiba masa untuk bersara pada tahun ini atau tahun hadapan harga taksiran flat yang mereka tinggal daripada 42,000 meningkat kepada 370,000 dan mereka telah pun habis bayar. Tetapi bagaimana tentang persaraan? mereka boleh terus tinggal di flat itu tetapi jika mereka ingin mengambil keputusan untuk downgrade apakah uh, uh, option yang mereka ada pilihan pertama mereka membeli BTO empat bilik daripada HDB dan harga 240000 membayar lease levy dan renovation serta stamp duty anggaran kos flat persaraan mereka boleh mencecah 320,000. Jadi jika harga taksiran 370,000, mereka membayar kos flat persaraan 320,000, baki wang tunai untuk persaraan 50,000. Jadi anda harus buat buat taksiran sendirilah. 50,000 untuk untuk bersara adalah ia mencukupi ataupun tidak. Ataupun mereka membeli resale flat jualan semula 3 bilik tak perlu bayar hasil levy, tetapi harga mungkin lebih uh, selai, uh, lebih, uh, lebih sedikit renovation dan stamp duty uh, jumlah kos pesaraan flat mereka 320000 jadi uh, membeli BTO daripada uh, HDB langsung atau pembeli resell uh, flat jualan jualan semula 3 bilik kemungkinan besar baki wang tunai mereka hanyalah 50000 jangka hayat kita uh, di Singapura ini 85 tahun. Jadi uh, dari umur 60 hingga ke 85 tahun, 20 lebih tahun tu bagaimana kita hendak uh, bersara dengan selesa jika hanya mempunyai baki wang 50,000. Itu belum kita beri apa uh, divide between a uh, isteri dan suami. Baiklah. Apakah sekarang saya ingin a uh, uh, apa uh, bayangkan situasi anda sekarang. Jika anda usia anda 40 tahun pada tahun ini secara apa uh, example anda membeli condo 1.2 juta dolar uh, nampaknya macam uh, mahal tapi uh, saya akan beri satu gambaran eh okey tanpa mengira uh, potential gain ataupun uh, itu uh, keuntungan saya hanya mengira inflasi 1.5% inflasi tahunan dalam jangka masa 20 tahun uh, kondo yang anda beli itu boleh mencecah harga taksiran 1.6 juta dolar. Jadi anda mungkin masih ada baki hutang, uh, contoh 350,000. Anda untuk usia uh, pesaran anda cadang untuk downgrade membeli uh, flat HDB resale <coughs> 300,000. Anda boleh renovate, bayar stamp duty, kos pesaran flat anda 340,000. Jadi, bagi uang 1.25 juta, tolak kos flight persaraan anda, anda masih ada RM900,000 untuk persaraan. Jadi, adakah ini sesuatu yang lebih uh, lebih, apa kata orang tu, certain, uh, lebih uh, konkret untuk anda bersara dengan lebih selesa, uh, anda harus buat keputusan. Baiklah ini awal tadi encik ismail telah pun mengongsi trend HDB saya ingin menambah merumuskan trend 10 tahun harga HDB secara purata so anda dapat melihat daripada tahun 2010 hinggalah hari ini harga HDB kini mendatar walaupun ada peningkatan 1.4% tetapi ianya tidak dapat menampung interest yang telah anda bayar serta loan HDB yang sedang anda bayar ataupun telah pun anda lunaskan. Okey, saya ingin tekankan di sini eh, walaupun anda telah habis membayar flat HDB anda, tetapi jika anda membayar dengan wang CPF, accrued interest ataupun faedah accrued itu akan berpanjangan hingga hari anda menjual flat HDB anda. So, anda dah harus fikir uh, uh, tentang perkara ini supaya tidak terjebak di mana uh, bila bersara kelak, uh, aset yang HDB anda tu menjadi aset yang tidak meningkat. Tidak ada peningkatan dari segi uh, kelebihan, dari segi keuntungan. Uh, Eksekutif kondo. Uh, ini saya sambil secara purata, eh. 10 tahun, uh, uh, carta 10 tahun. Ia ya, memang ada naik turun tetapi Secara dasarnya ia meningkat jika anda dapat lihat dari segi keseluruhan ianya sebenarnya meningkat walaupun ada naik turun di antara uh, 10 tahun yang lalu uh, jadi ini amat amat penting dari segi uh, kita menganalisa uh, trend hartanah di Singapura. Uh, ini ialah uh, hartanah private bukan EC ya private Secara dasarnya ia juga menunjukkan peningkatan walaupun ada naik turun tetapi ianya dari segi dasar purata ia meningkat tahun ke tahun. Jadi walaupun ada pandemik pada kali ini, ianya juga memberi sesuatu peluang untuk anda melihat secara mendalam tentang per, apa, hartanah privil. Baiklah. Oh. Saya ingin juga berikan gambaran. Tadi saya telah menunjukkan tiga carta HDB, EC dan juga private. jika anda umur anda 30 tahun anda membeli HDB, EC dan private. Bila masa untuk bersara di umur 60, HDB anda bernilai 500,000, EC anda rm juta dan private anda eh uh, hartanah private anda bernilai 1.6 juta. Jadi baki wang tunai selepas membeli flat 350,000. Jika anda downgrade kepada flat 4 bilik kemungkinan ataupun 3 bilik dengan harga 350, apakah baki wang tunai selepas anda membeli flat tersebut? Okay. Jika anda mempunyai HDB yang ber, yang harga taksiran 500,000 membeli flat baru atau flat resale 350,000 anda bagi wang anda, wang tunai anda hanyalah RM150,000. Jika anda beli oh, jika anda beli EC, anda ada RM650,000 secara pukal dan jika anda mempunyai hartanah privat, kemungkinan besar anda dapat menjana aa, kekayaan dari hartanah. Inilah yang ingin saya tekankan supaya kita dapat membuat keputusan lebih bijak tentang aa, Perjalanan pemilikan hartanah kita sepanjang hayat. Baiklah. Okey, analisa kemampuan dan risiko ini amatlah penting berbanding apa tu amatlah penting kerana situasi di mana pandemik Covid-19 ni masih belum ada solusinya. Jadi apa yang kita harus muhasabah diri ialah tentang status pekerjaan anda. Ya, stabil, industri sedia jawatan anda yang, yang anda pegang tak semua, ya memang uh, uh, berita di akhbar banyak menunjukkan yang uh, ataupun banyak memaparkan uh, situasi yang suram, yang muram. Tetapi ada juga industri di Singapura yang ada peningkatan. Uh, jadi status pekerjaan anda amat penting jika anda di dalam industri yang berkembang. Anda harus juga lihat dari segi peluang yang ada. Status flat HDB anda. Anda beli BTO, resale, sudah MOP, berapa jumlah CPI dan FEDA telah digunakan, masih ada baki hutang. Ini adalah soalan yang perlu anda, harus anda tanya diri anda kerana ia akan menjamin ataupun dapat melakarkan strategi seterusnya demi kebaikan keluarga, kemaslahan keluarga supaya kita dapat menjana kekayaan melalui pelaburan hartanah yang tepat. Ini adalah salah satu faktor yang amat penting. Status kewangan anda, bekalan simpanan anda boleh membantu anda bayaran perumahan jika perlu. Ini selalunya dari segi pengalaman saya ya sebagai ejen hartanah, status kewangan selalunya menjadi masalah yang mungkin yang nombor satu. aspirasi ada tetapi kurang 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 apa tu daya simpanan dari segi kewangan. So macam mana? Kita ingin mengatasi situasi sebegini. itu important anda harus menilai dari segi kedudukan kewangan anda juga. Status status tus unit keluarga. Ini pun penting pada pendapat saya kerana jika anda seorang saya yang yang bekerja, tanggungan anda ramai, ni eh, perancangan. Ia semua ni harus ada perancangan yang teliti. Ini important. Ini yang paling penting pada pendapat saya. Jadi, bagaimana kita sebagai konsultan, konsultan memberi penjelasan bukan hanya dari segi apa tu kedudukan kewangan tapi secara secara purata secara holistik itulah yang apa yang kita lakukan sebagai konsultan hartanah now ini adalah salah satu sistem yang kita gunakan untuk menentukan bagaimana berapakah bayaran bulanan jika anda membeli sebuah kondominium 1.2 juta kadar kadar uh, faedah pada masa ini amatlah rendah. Uh, jadi jika anda mengambil uh, apa tu uh, pinjaman 30 tahun, anda pinjaman sebanyak ribu bayaran bulanan anda ialah 3020 dolar. Wah, kebanyakan bila saya tunjukkan pada pelanggan-pelanggan uh, saya mereka terperanjat. Pasal wah, tak tak semulodo mereka tidak tidak pernah mereka terbayang akan membayar harga apa bayar perumahan yang sampai kepada 3 ribu dolar. Tetapi mengapa saya menunjukkan anda carta ini ataupun sistem ini kerana jika anda membeli hartanah yang tepat anda tidak perlu membayar monthly repayment ini secara immediate ataupun secara serentak. Ini ialah kerana jika anda membeli kondo yang sedang dalam pembinaan, apa yang kita kata apa yang kita term ialah progressive payment. Jadi anda ada masa untuk merancang dari segi kewangan, dari segi uh, macam mana hendak anda macam mana hendak membayar. Dan ini adalah amat penting kerana jangan uh, jangan salah sangka ya anda beli flat uh, atau anda beli kata uh, hartanah private juga boleh menggunakan CPM. Okey, apa yang saya katakan tadi ialah progressive payment, bayaran secara progresif. Jika anda membeli hartanah yang belum siap, ini ialah penting kerana ia memberi anda masa untuk merancang. Tadi, jika anda dapat melihat skrin ini, di mana kadar bayaran bulanannya amatlah dalam kemampuan. Hanya setelah jangka masa 2 hingga 3 tahun di mana anda mendapat kunci rumah baru anda atau penggondom anda, barulah anda perlu membayar installment yang tinggi. Tetapi, tinggi dari segi dari segi jumlah pembayaran tetapi apakah potensi dalam jangka masa panjang ini amatlah penting untuk kita tahu mengapa membeli hartanah yang tepat memberi akan dapat menjana kekayaan dalam masa dalam masa jangka panjang. Ini yang amatlah penting. Baiklah, saya nak tanya kepada semua yang masih mendengar atau menonton, bolehkah pelaburan hartanah dijadikan sebagai suatu pelan simpanan? Pelan simpanan ini amatlah mungkin kebanyakan orang akan beritahu saya, oh apa yang Nizam tengah berbual ni, apa pelan simpanan? Baiklah. Okay. Saya ingin beri uh, satu penjelasan. Uh, this one, uh, ini adalah kondo River Sound di Sengkang. Okay. Uh, owner yang ini, baru uh, dia, dia, mereka menjual uh, kondo River Sound pada tahun lalu. Mereka membeli pada 2020, 2012, menjual pada 2019. Anda dapat lihat keuntungan yang mereka raih 385000 Ini adalah satu cara anda dapat menjadikan pelaburan hartanah sebagai pelan simpanan. Mengapa saya berkata begitu? Pemilih hartanah ini bukan saja dapat kembali apa yang mereka telah melabur dari segi wang CPF, dari segi wang tunai tetapi juga dapat keuntungan. Ini amatlah penting untuk mereka melabur seterusnya kepada aset yang akan meningkat Jadi inilah ingin saya tekankan Jika anda dapat lihat Di sini kebanyakan Pemilik River Sound Mereka menjana keuntungan 6 digit Jadi ini adalah salah satu cara mengapa Pelaburan hartanah dengan hartanah yang tepat Dapat menjana kekayaan untuk keluarga Lagi satu contoh Kondo Up at Tampines di sini uh, quite recent uh, 21 hari bulan September pemilik ini telah pun mendapat keuntungan 182000 dengan dengan menjual kondo Alt at Tampines mereka membeli pada tahun 2011 dan pada tahun 2020 mereka menjual di so, sana ini isi ya eh, executive condo. Uh, jadi anda dapat tahu executive condo ada MOP 5 tahun. Jadi uh, tapi secara purata jika anda tengok dalam kolom profit tu kebanyakan kesemuanya kalau saya boleh katakan mendapat keuntungan 6 digit. Jadi di manakah kita jika kita ingin menjana kekayaan? Betulkah flat HDB anda akan meningkat dalam jangka masa panjang? Ini telah pun di di didedahkan oleh Encik Ismail tadi tentang Walaupun ada peningkatan dari segi harga, tetapi interest HDB, interest CPF akan memainkan peranan yang penting. Jika anda tidak membuat bayaran yang secara strategik, anda flat HDB anda mungkin dapat meningkat, tetapi dari segi keuntungan mungkin tiada. Ini lumrah. Ini adalah satu fakta faktual. Okay, contoh. Uh, pada ni ni contoh flat 5 bilik di Punggol eh uh, blok 600 lebih Punggol Central. kolam uh, kolom pertama menunjukkan bilakah flat-flat uh, ini dijual. Pada tahun 2012 mereka uh, dapat uh, uh, mereka pindah masuk pada 200 uh, 2005 dan pada tahun 2012 uh, pemilik uh, flat di Punggol ini menjual flat mereka dan mengambil uh, dan dan harga dari segi harga yang mereka dapat uh, meraih semuanya uh, dalam dalam 600 lebih uh, tetapi tetapi ya, mereka yang tunggu dan lihat wait and see uh, yang secara uh, yang kita dapat lihat owner yang baru jual pada tahun ini 8 Januari 2020 di kluster yang sama mereka hanya dapat menjual harga 470. Jadi jika kita bandingkan 2012 dan 2020, harga flat HDB di Punggol ini 5 bilik jatuh 180,000. Jadi jika anda tidak mengambil peluang di di ketika yang di ketika yang kritikal, anda akan mengalami kerugian dari segi harga HDB jualan semula anda. Jadi Uh, betulkah jika kita you know, tidak kita memegang hartanah HDB kita untuk lebih daripada 20 apa 15 20 tahun dia akan meningkat. Jawapannya anda dapat lihatlah daripada carta yang saya paparkan ini. Ya. Yeah. Mengapa flat HDB dia akan meningkat dengan mendadak? Kerana uh, lebih daripada 75% keluarga di Singapura menetap di HDB. Harus dimampui oleh kebanyakan warga Singapura. Ini ialah kerana uh, polisi pemerintah. Ia ingin setiap, jika boleh, setiap warga negara mempunyai flat HDB ataupun uh, uh, rumah untuk mereka tinggal uh, yang dimiliki, bukan di disewa. Ini adalah uh, misi dan visi pemerintah Singapura sejak sejak kemerdekaan dahulu. Uh, dan Uh, yang menjadikan ia lebih tertekan dari segi harga ialah MSR ataupun polisi pinjaman HDB yang terhad. So 30 uh, nanti saya akan tunjukkan mengapa. Uh, dan ialah pemerintah juga tidak akan membiarkan flat HDB meningkat secara mendadak tanpa mengambil tindakan. Ini adalah salah satu cara uh, pemerintah men me me apa? membuat harga flat HDB dalam kemampuan kebanyakan warga Singapura jadi peningkatan dari segi harga itu kemungkinan tidak akan berlaku secara mendadak okay. ini adalah sistem yang kita ada menunjukkan jika anda sebagai contoh suami isteri gaji RM5,000 umur 35 tahun anda dapat lihat berapakah jumlah pinjaman yang mereka dapat dari segi HDB dia mereka dapat pinjaman 500 600 ribu tetapi jika mereka beri private property pinjaman meningkat dua kali ganda ini adalah kerana polisi HDB yang dipanggil MSR jadi jika anda teliti dengan secara mendalam bolehkah harga HDB meningkat jika uh, loan ada uh, restriction ini salah satu aspek yang kita harus teliti, kita harus peka tentang mekanisme pemilikan hartanah di Singapura, terutama HDB. Baiklah, bolehkah pelaburan hartanah dijadikan sebagai satu pelan persaraan? Ini amatlah saya rasa isu yang mungkin sensitif tetapi saya ingin mengungsi supaya kita lebih peka, kita lebih tahu. Baiklah sebagaimana saya telah tunjukkan uh, carta ini uh, awal tadi uh, cuma ini nak nak recap eh so jika anda membeli harta pri, uh, hartanah private pada umur 30 menjualnya pada umur 60 baki wang tunai selepas anda membeli flat 350000 sebagai flat persaraan anda masih ada 900 lebih ribu untuk menyara persaraan anda ia lebih baik daripada tidak ada langsung untuk pesara. Kebanyakan uh, masyarakat kita terlepas pandang dari segi uh, perancangan hartanah, terutama hartanah HDB ya, dan penggunaan CPF. Saya akan insya-Allah uh, mengadakan uh, webinar yang lebih uh, menekankan tentang penggunaan CPF dalam jangka masa uh, terdekat inilah insya-Allah jika ada permintaan. Okay, Now Menjana kekayaan melalui pelabuhan tanah. Perancangan. Jadi, keyword ataupun kata kuncinya ialah perancangan. Ini amatlah penting saudara pasal kerana kalau kita tidak ada perancangan kita mengikut emosi tanpa menilai dari segi logika logikal eh ini akan membuat kita terjerumus dalam situasi di mana plan persaraan kita terus tak ada langsung. Ini amat uh, menyedihkan kerana banyak kes-kes yang telah saya uh, apa tu saya handle tentang mereka yang telah me, me, apa me, uh, telah sampai uh, umur persaraan uh, tetapi lagi segi persaraan uh, tidak ada perancangan yang teliti dan harus masih bekerja hingga umur 80 90. Jadi itu adalah satu adalah satu Uh, aspek yang saya ingin tekankan yang kita harus membuat perancangan dari sekarang walaupun uh, anda hanya umur anda hanya 20 lebih atau 30 lebih perancangan amat-amat penting. Baiklah, uh, bagaimana kita buat perancangan? Uh, di Propnex kita ada apa yang kita panggil RAM, RAM system ataupun kaedah analisis analisa risiko, risk analysis method. Jadi dengan method ya dengan uh, Kaedah ini, kita dapat mendapat dengan jelas apa pelan yang harus anda ambil dengan uh, dana yang ada di CPF dan apa yang dari segi uh, pinjaman, bank ataupun HDB yang anda boleh dapat. Ini membuat anda lebih uh, selesa, lebih assured tentang apa kemampuan anda untuk membeli private ke atau untuk membeli HDB ini amat penting jadi sistem yang kita ada RAM system ini secara mendalam secara terperinci memberi anda plan A B C D yang anda dapat lihat dari dari di, di, di kaca di skrin anda ini dengan hanya memberi kami apa informasi dari segi dana dari segi uh, dana CPF dari wang simpanan anda supaya kita dapat melakarkan plan aset anda dengan lebih mendalam dan lebih terperinci supaya anda tidak membuat keputusan yang akan membebankan di masa hadapan. Jadi, menjana kekayaan melalui pelaburan hartanah peluang. Kita dah pun bincang tentang HDB, tentang kemampuan, tentang risiko, apakah yang ada di pasaran yang anda boleh mengambil kesempatan atau memi peluang. So krisis di masa krisis terdapat peluang ataupun opportunity. Jadi jika anda telah membuat analisa kemampuan dan risiko dan anda telah tahu kedudukan uh, flat HDB anda, yang ketiga, peluang yang ada untuk anda mengambil tindakan supaya aset yang anda akan beli akan menjana kekayaan anda melalui, melalui dari jangka masa yang panjang. Ini yang amat penting. Kalau kita telah buat risiko analisis dan kemampuan, tapi tak ada pulang pun, itu amatlah tidak tidak akan membuahkan hasil yang anda ingin. Jadi di Promax kita ada kaedah spot. sistem yang kita ada juga dapat meneliti dari segi kemampuan anda dan dari daripada kemampuan itu kita dapat uh, mem me, apa tu? Uh, me, mendapatkan uh, peluang dari segi apa yang anda boleh beli dari dalam segi kemampuan. Beat eh dua bilik, tiga bilik, empat bilik dari segi bajet anda. Dengan itu, dengan hanya a few click of the button kat orang putih tu, kita dapat menyesuaikan bajet anda kemampuan anda dengan apa yang terdapat dalam pasaran ketika ini. Ini is real time ataupun ianya uh, status yang mutakhir uh, mutakhir eh mutahir, kalau saya boleh tahu maafkan eh kalau saya punya tulisan ni cantik uh, jadi inilah uh, kaedah spot yang amat-amat uh, saya memang ialah this is tool of the trade yang begitu penting untuk saya dan uh, untuk saya meneliti dari segi kemampuan dan apa yang anda boleh beli. Jadi di sini risikonya ialah risikonya terbatas. Maksudnya ini apa yang Kondo yang yang disenaraikan adalah dalam kemampuan anda. berdasarkan apa yang telah anda beritahu kami tentang informasi kewangan anda. Jadi tidak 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 ada elemen spekulasi bila kita membuat kaedah spot. Baiklah. Uh, bolehkah pelabur harta menjana kekayaan dengan perancangan terperinci saya rasa ini soalan yang anda boleh pun telah boleh jawab pada masa ini kerana saya rasa dalam uh, 40 minit yang lalu saya telah pun melakarkan uh, tiga faktor utama yang anda boleh yang anda harus uh, ambil kira sebelum anda membuat apa-apa keputusan so Mengapa pasaran hartanah kini berbeza? Ini adalah salah satu, ini empat faktor utama yang membuat pasaran hartama ini, pasaran hartanah pada masa ini, walaupun dalam pandemik ia begitu rancak. Yang pertama, kurang spekulasi kerana dasar pemerintah kita tidak ada di mana dasar pemerintah dari segi Uh, pinjaman dari segi uh, uh, pemilikan hartanah kedua ketiga ia begitu ketat jadi tidak ada spekulasi kadar faedah yang rendah iyalah ini juga membantu pasaran hartanah menjadi lebih rancak kerana kadar faedah yang rendah berbanding masa-masa yang lalu dan pasaran hartanah yang kekal lebih stabil lebih stabil maksudnya uh, mereka jika anda tahu right uh, dalam dalam jangka masa pandemik ini tidak ada fire sale ataupun jualan murah kalau kita boleh term eh, ya, fire sale kerana kebanyakan uh, pemilih hartanah ada holding power that is important itulah penting dan of course yang yang juga memain peranan ialah paket rangsangan ekonomi besar-besaran oleh pemerintah. Ini membantu industri-industri yang terjejas, untuk bangkit semula dan secara langsung ia juga memberi confident kepada para pembeli hartanah untuk membuat keputusan setelah mereka membuat perancangan dari segi kemampuan, risiko dan peluang yang ada. Itu yang amat penting. Jadi saya ingin imbas kembali tiga faktor utama yang anda harus, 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 harus utamakan sebelum membuat apa keputusan kemampuan dan risiko masa terbaik untuk menjual flight CDB anda dan peluang yang ada ini amatlah penting pada pendapat saya di pasaran hartanah pada masa kini bak kata pepatah berakit-rakit ke hulu berenang-renang ke tepian bersakit-sakit dahulu bersenang-senang kemudian ini apa yang ingin saya maksudkan ialah kita harus uh, uh, memberi diri kita peluang untuk menjana kekayaan dari segi pelaburan hartanah a uh, dengan apa tu uh, cara yang efektif uh, dengan perancangan yang teliti walaupun ia mungkin berat dari segi uh, bayaran kembali and all that tetapi ia harus ia sesuatu yang harus kita lakukan uh, uh, kebanyakan i think uh, webinar seterusnya yang saya akan uh, lakukan ialah tentang hutang lapuk dan hutang bad debt and good debt. Ini important. Ini penting kerana kebanyakan kita terlalu uh, uh, terlalu terjebak pada bad debt. Oh apa? renovation uh, renovation loan, credit card, apa apa uh, uh, personal line and all that. Itu ialah bad debt kerana ia tidak mendatangkan faedah jika kita jika kita salah guna. Tetapi jika kita mengambil hutang rumah dan hutang perumahan itu aset yang kita beli ada peningkatan insya-Allah dari segi potential gain dan dalam jangka masa panjang ia ialah hutang yang baik. Itulah yang ingin saya tekankan. Saya juga akan menjemput speaker yang lebih ariflah tentang bad debt dan good debt insyaAllah. Baiklah, sebelum kita akhiri, ini ialah saya dan isteri, Nizam Nizam. Kita mempunyai lebih daripada 20 tahun pengalaman. Jika anda ada soalan, pertanyaan dan apa juga isu yang anda sedang hadapi dan jika anda ingin tahu kedudukan status hartanah anda, sila hubungi kami tanpa obligasi konsultasi, konsultasi percuma. InsyaAllah. Okey. Dan dengan ini saya uh, terima kasih kerana uh, memberi peluang uh, untuk saya mengongsi dan Cik Ismail mengongsi tentang pasaran hartanah di Singapura. Jika anda ada soalan, macam uh, saya stop. Jika anda ada soalan, uh, uh, sila uh, boleh komen. InsyaAllah kita akan akan perjelaskan. Kalau tidak, anda boleh PM saya Nizam Adli secara peribadi dan jika anda ingin bertanya tentang sesuatu yang related to you lah, I think important kita sebagai masyarakat harus mengambil tanggungjawab tentang hartanah kita sendiri supaya kita lebih peka dan kita menjadi masyarakat yang lebih apa orang kata tu, lebih matang dari segi pelaburan hartanah kerana peluang di sini, peluang di luar sana amat penting untuk kita mengambil kesempatan jika tiga faktor tu telah kita rumuskan secara mendalam. Jadi saya Nizam Adli ingin mengambil kesempatan untuk minta maaf jika ada salah dan silap tetapi anda follow Nizam Nizam, like dan share video ataupun live yang live FB ni yang telah anda saksikan supaya lebih ramai dapat manfaat kita dapat belajar dari satu sama lain. Dengan ini, saya undurkan diri. Jumpa anda lagi di kesempatan yang lain. Semoga kita semua dapat manfaat dari perkongsian pada malam ini. Dengan itu, saya Nizam Adli. Selamat malam.